Kalau kita sebut pasal Arsenal je, mesti kita akan teringatkan dia punya warna dia orang merah dan juga putih. Dan paling penting sekali, kalau sebut Arsenal, kita akan ingat baju dia orang yang macam ni, badan merah dan lengan putih. Dan tahukah korang, sebelum dia orang guna imej macam ni, Arsenal pernah gunakan satu imej yang lain daripada yang ini. Dan kalau korang nak tahu, kita layan dulu intro ni. Assalamualaikum guys, welcome back to Traffic TV. So, terima kasih pada korang yang dah subscribe pada Traffic TV ini. Dan pada korang yang baru singgah di Traffic TV ini, kami di Traffic TV bawakan semuanya tentang GC, sebab GC is my skin guys. So, nama aku Fadili daripada Traffic. So, kalau korang nak tahu, sebelum Arsenal guna image macam ni, Arsenal awalnya Arsenal gunakan warna merun, full merun eh, bukannya badan merun lengan putih, bukan-bukan. Kan? Tapi digunakan satu jersey diorang warna merun. Okey, itu adalah jersey pertama ataupun warna pertama untuk Arsenal. Kemudian kenapa daripada full merun diorang tukar kepada merah macam ni, merah badan merah lengan putih, sebab apa? So basically pada awalnya seorang player Arsenal bernama Chapman ataupun Chapman, aku tak tahu nak sebut macam mana, tapi dia telah membuatkan Arsenal tukar image daripada merun kepada merah putih. Okey, macam mana dia boleh dapat idea untuk buat image macam ni? Ha, image macam ni sebab zaman tahun 20-an masa tu tak banyak team ataupun tak ada team yang gunakan image yang macam ni, merah badan merah lengan putih, tak ada. So macam mana dia dapat ilham untuk buat macam ni kan? So berdasarkan apa yang aku kaji, Chapman ni dia telah melihat seorang fans Arsenal yang pakai sweater warna putih, full sweater putih, tapi dia pakai satu baju yang tak ada lengan warna merah. So jadi macam ni lah kiranya. Pendapat yang kedua mengatakan bahawa Chapman ni dia bermain golf dengan seorang kartunis, dan kartunis tu dia pakai baju macam ni lah, baju golf warna merah lengan putih. So dia macam mungkin dapat isyarat kot. Itu aku dah nampak seorang fans pakai macam ni, kartunis ni pula pakai macam ni. So aku rasa Arsenal kena tukarlah image jersey diorang daripada merun kepada merah putih. So itulah dua pendapat mengatakan macam mana Arsenal boleh dapat image merah dan juga putih ini. Perjalanan jersey Arsenal bukan sampai setakat itu sahaja. So bila Arsenal dah gunakan image ni pada ketika zaman 20-an, 30-an, 40-an, dia menjadi satu kuasa besar dalam bola sepak. So banyak yang orang yang mengidolakan Arsenal dan suka dengan image yang Arsenal bawa ni. Image dari segi jersey lah, kita cerita bab jersey bukan performance ke apa Okay, so image jersey Arsenal ni telah membuatkan satu kelab, beberapa kelab telah tiru diorang punya image ni lah. Tapi yang first kali, Sparta Prague telah tiru ataupun ambil warna merun Arsenal tu. Kan Arsenal pernah gunakan warna merun tu kan. So Sparta Prague telah gunakan warna merun tu sebagai warna jersey home diorang. Sampai sekarang ni pun diorang gunakan warna tu juga. Okay, then next, kelab yang kedua gunakan image yang seakan-akan Arsenal adalah kelab daripada Scotland. Scotland, kalau korang layan tim-tim Scotland ni, ada satu tim yang bernama Hibernian. Tak silap aku lah sebutan dia betul ke tak kan, Hibernian. Dia gunakan image sama macam Arsenal, cuma dia tukar warna badan ni lah. Macam Arsenal ni kan warna badan ni warna merah, so Hibernian gunakan warna merah. So Hibernian gunakan warna badan warna hijau lengan putih. Okay, tahun yang berikutnya ada satu kelab yang bernama Santa Fe. Santa Fe ni dia kelab daripada Colombia. So diorang gunakan image Arsenal ni merah, badan merah lengan putih. Sebab apa? Sebab founder kelab diorang, iaitu founder Santa Fe tu, minat gila dengan Arsenal lah. So dia pun tukarlah jersey diorang tu kepada image Arsenal ini. Terakhir yang gunakan image macam Arsenal ni, iaitu, tapi sebelum tu aku nak shout out pada Daniel Rashid, sebab dia yang order ataupun dia yang custom jersey dekat Traffic guna design ni. So dia bagi design dan Traffic buat kan. So design ni design custom. So ni tak jual umum, just nak Traffic nak share kat korang. Kalau korang nak buat jersey custom apa-apa design, boleh buat dekat Traffic. Okay,
So macam ni diletakkan logo, bukan logo, bendera negeri Johor dan juga daerah Johor ni Segamat tak silap. Okay, ha, lepas tu ada sponsor, ha, ikut korang lah nak design macam ni kan. Ha, ni dia letak sponsor e-football. Ha, okay, apa-apa je korang nak letak logo apa-apa, nak design macam mana korang boleh buat. Tak semestinya design ni, ni just contoh sahaja. Okay, so kalau korang nak order GC Custom Team, korang boleh tekan link dekat description. Okay, okay, kita sambung pada mana tak ni. So next club yang gunakan image macam Arsenal ni, dia, dia terinspirasi lah tengok Arsenal ni, adalah kelab daripada Sporting Braga. Ha, okay, tak silap aku, kelab Portugal tak silap. Ha, dia asal ni kelab Sporting Braga tu bukan warna merah tau. Merah putih bukan, tapi dia gunakan warna hijau. So kenapa daripada hijau bertukar kepada merah putih, dan kenapa ambil team Arsenal, kenapa tak ambil team MU ke Liverpool ke kan? Diorang MU dan Liverpool pun warna merah juga kan. So sebenarnya manager Sporting Braga ni, dia baru balik daripada tengok match Arsenal dekat Highbury. So zaman tu home Arsenal dekat Highbury lah. So dia tengok dan dia terinspirasi lah dengan jersey Arsenal dan kehebatan Arsenal pada pada waktu tu lah kan. So memang image Arsenal ni memang menginspirasikan semua orang yang melihatnya. Memang drastik gila lah Sporting Braga tu, daripada hijau tukar kepada merah, dan lagi drastik sekali diorang tukar nama, nickname diorang. Sebelum ni pakai nama apa entah aku pun tak tahu, tapi bila manager diorang balik pada Highbury, diorang tukar nama nickname diorang daripada kepada diorang tukar nickname diorang kepada Os Arsenalistas. Macam mana tak sebutan ni, tapi tu lah, Os Arsenalistas. So aku harap dekat Liga M, tak kisahlah division berapa, aku harap ada satu team ke yang gunakan image macam Arsenal ni, merah, badan merah, lengan putih. Okay, sebab dekat Liga Malaysia ni yang paling yang paling kuat image dia dari segi warna merah adalah Kelantan. Kelantan baju dia merah, lepas tu ada ceket-ceket pattern. Dan Selangor dia gunakan full merah dan ada warna accents warna kuning lah. So menarik juga kalau ada satu team daerah ke kan yang gunakan image warna merah putih ni kan. Itulah aku punya harapan lah. Tak nak lah ada banyak team, bila team baru muncul je guna full merah, lepas tu warna warna accent warna putih, macam boring sikit lah. Macam tak ada benda yang menarik kita lihat kat situ kan. So kita nak tengok team dekat Liga Malaysia ni, dia GC diorang tu berbagai-bagai image diorang guna kan, bukan setakat full satu warna sahaja lah. Okay, so kalau korang nak Terafiz buat lagi team-team yang lain macam segmen macam ni, boleh komen kat bawah team apa yang korang nak Terafiz buat. Okay, so itu sahaja untuk video kali ni. Terima kasih pada korang yang menonton. So kalau korang nak tahu info terkini tentang GC, korang bolehlah usah IG GC Terafiz. So kalau korang tak puas lagi nak tengok video Terafiz yang lain, boleh tekan dekat sini ataupun sini. Dan terima kasih juga guys kerana tekan butang subscribe ni. Okay, kita jumpa di next video.